Operasi mencari dan menyelamat SAR, lima lagi mangsa hilang dalam tragedi bot katamaran yang karam di perairan mengalum diteruskan untuk hari ke-27 antara paparan dalam lintas langsung dari Sabah. Perincian selanjutnya kita bersama rakan penyampai Raswin Setia di Studio Berita RTM Kota Kinabalu. Silakan Raswin. Terima kasih Norella di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Jabatan Perkhidmatan Haiwan dan Perusahaan Ternak JPHPT Sabah memperluas skop penyelidikan untuk mewujudkan sebuah kumpulan nukleus kerbau menerusi sebuah projek penyelidikan yang akan dilaksanakan di Telupit. projek penyelidikan pertama seumpamanya di negara ini akan dilaksanakan dengan bantuan dana 21 juta ringgit daripada Kementerian Sains Teknologi dan Inovasi MOSTI serta kolaborasi Universiti Putra Malaysia UPM dan Institut Agro Bioteknologi ABI bawah Institut Kebangsaan Bioteknologi Malaysia NPIM. Imbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Yahya Hussein optimis hasil penyelidikan ini akan merangsang minat penternak untuk memperoleh bahan genetik kerbau yang lebih berkualiti dari segi produktiviti dan produktiviti. Ia juga membolehkan penjanaan faedah kewangan melalui perniagaan ternakan kerbau dalam negeri dan luar negara yang kini masih mempunyai potensi permintaan yang luas. Dan yang lebih penting lagi uh, daging ruminannya kan memang popular. Sekarang ini mahal, saya kor, saya dengar sampai ada yang lima ribu ringgit. Dia lebih mahal dari lembu lah sebab sekarang dia menjadi apa ini, perkara yang susah didepati. depati. Ya. Yaya yang juga Menteri Pertanian dan Industri Makanan Negeri ditemui pemberita selepas perasmikan majlis menandatangani perjanjian projek peningkatan produktiviti kerbau sawah melalui pengubahsuaian amalan penternakan dan seminar penternakan kerbau di Kota Kinabalu. Dalam projek penyelidikan ini JPHPT Sabah bertanggungjawab menyediakan aset ladang bagi penyelidikan manakala UPM menyediakan pakar dan prasarana penyelidikan dan NIBM pula berfungsi memantau kelancaran projek Sementara itu, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Datuk Seri Panglima Wilfred Madis Tangau yang ditemui dalam majlis sama yakin. Projek peningkatan produktiviti kerbau sawah melalui pengubahsuaian amalan pertenakan yang akan berpusat di Telupit mampu mempertingkatkan pengeluaran dan kualiti daging di negara ini. Menurut Dato Madius, projek tersebut menyasarkan penghasilan 90% bakar induk kerbau yang mempunyai ciri-ciri bakar ternakan yang baik dan sesuai bagi pembiakan. Jelasnya, ciri-ciri tersebut dijangka dapat menurunkan kadar kematian anak kerbau dan meningkatkan kadar kebuntingan sekurang-kurangnya 65% seterusnya meningkatkan bilangan kerbau yang diternak. Ini kita bagi di bawah uh, food security di mana kita lihat bahwa Malaysia masih lagi bergantung kepada import dari segi daging dan sebagainya dan kita lihat kerbau ini adalah satu sumber daging yang amat berpotensi sebab memang dia sudah diternakan oleh penduduk dari dahulu lagi dan apa yang diperlukan ialah supaya kita tingkatkan produktiviti. Projek penyelidikan ini akan memberi tumpuan kepada pemakanan yang optimum dengan menggunakan bahan-bahan bio tempatan sebagai makanan ternakan untuk menghasilkan daging berkualiti. Ketika ini Malaysia hanya menghasilkan 170,000 tan metrik atau 28 hingga 30% daging lembu dan kerbau, manakala 70% lagi terpaksa ditampung melalui daging import. Kerajaan menyasarkan pengeluaran daging tempatan sebanyak 50% daripada keperluan negara menjelang 2020 belum ada petunjuk baharu dalam operasi mencari dan menyelamat SAR 5 mangsa bot katamaran yang karam dan hilang di perairan Mengalum yang masuk hari ke-27 hari ini. Dalam kenyataan di Kota Kinabalu, pengarah maritim wilayah Sabah dan Labuan, Laksmana Pertama Maritim Muhammad Zubil Matsum berkata, sektor pencarian masih meliputi kawasan seluas 300 batu nautika persegi, melibatkan kawasan perairan Sabah, Miri Sarawak dan Brunei. SAR ini melibatkan sembilan aset iaitu tiga milik maritim Malaysia, tiga aset pasukan polis marin, dua aset tentera laut diraja Malaysia TLDM dan satu aset milik agensi keselamatan Brunei. Dalam insiden 28 Januari lalu, bot jenis katamaran membawa 28 pelancong warga China dan tiga anak kapal karam dipercayai akibat angin kencang dan ombak besar ketika dalam perjalanan ke Pulau Mengalum. Setakat ini, 26 mangsa sudah dijumpai termasuk empat yang maut. Kerajaan Negeri Sabah melalui Kementerian Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar masih mampu menangani isu-isu yang timbul berikutan konflik antara alam sekitar dan pembangunan yang sering berlaku di negeri ini. Menterinya Datuk Seri Panglima masih dimancun berkata, pihaknya sentiasa berusaha menangani konflik berkenaan, menerusi pemantauan dan kerjasama dengan semua pihak dalam memacu pertumbuhan ekonomi negeri, terutama pelancongan, tanpa menepikan soal penjagaan alam sekitar dan hidupan liar terancam. Kita lihat daripada sejarah di apa tu dan perkembangan di negara-negara lain yang terlebih dahulu mengalami masalah ini, jadi ini sesuatu yang akan berterusan. Di di sinilah perlunya kita pastikan kita ada dasar yang pragmatik dan dalam mengambil dan mengambil kira kedua-dua kepentingan. Pembangunan bukan sekadar menara tinggi ya beliau bercakap kepada media selepas merasmikan seminar pemuliharaan monyet Belanda di Putatan. Tegas datuk Masidi pembangunan mesti seiring dengan pemuliharaan alam sekitar untuk mengimbangi kitaran kehidupan manusia, haiwan dan alam sekitar. Kesimbangan itu penting demi memastikan generasi akan datang berpeluang menikmati keindahan alam semula jadi dalam kebesatan pembangunan. Kementerian Berkenaan juga sentiasa bekerjasama dengan semua pihak termasuk penduduk kampung untuk memelihara alam sekitar sekaligus meningkatkan populasi hidupan liar terancam di negeri ini. Sekian paparan berita dari Sabah petang ini. Kembali bersama Norlela di Angkasa Furi. Silakan.